Okay, baik ya. Kita start lah, boleh tak? Boleh tak? Kita start. Boleh. Okay, baik. Hari ni cikgu cuma nak bincang soalan mareng je lah. Okay. Soalan mareng nak pastikan awak betul-betul faham lah. Okay. Sekejap, saya boleh jajak. Eh. Alright. Sekarang ada 17, 15 orang. Okay lah. Jalan. Okay. So, ini soalan dia. Dalam buku teks kemarin. So, soalan formatif ni, dia hanya berkenaan dengan graf gerakan linear sahaja. Eh. Okay. Soalan yang pertama, kita bincang eh. Soalan yang pertama, bagaimanakah anda boleh menentukan hal laju A, hal laju banyak. Kejap. Tentukan hal laju daripada graf sesaran masa. Siapa tahu? Siapa boleh jawab? Kalau kita cari. Okay, so sini jawapan dia kecerunan graf. So kecerunan graf tu adalah hal laju. Kalau graf tu adalah graf sesaran melawan masa. Okay, B. Pecutan. Nak menentukan pecutan daripada graf hal laju pula. Tadi graf sesaran ni graf hal laju, nak tentukan pecutan pula. Kita tengok. Kecerunan dia juga. Kecerunan juga. Okey. Lepas tu nak cari sesaran daripada graf hal laju. Daripada graf hal laju, kita nak cari sesaran. Luar. Tadi daripada graf sesaran nak cari hal laju, kecerunan. Ni daripada graf hal laju nak pergi ke sesaran balik, berpatah balik. Kita kena kira luas. Luas bawah graf. Luas bawah graf. Okey, kalau tahu benda ni baiklah. Maksudnya kalau soalan periksa tu awak tahu mana nak buat. Okey. Seterusnya soalan nombor 2. Berdasarkan rajah 2.35, huraikan pergerakan objek dari O sehingga ke D secara kualitatif. Okey. Kualitatif tu maksudnya awak hanya sebut dia sedang memecut, dia sedang menyah pecut ataupun mengalami hal laju yang berkurang secara seragam. Awak tak perlu sebut nilai lah. Kalau dia kata secara kuantitatif, kuanti tu maksudnya dia nak nombor. Bila dia nak nombor, awak kena sebut lah kalau dia mengalami pecutan seragam sebanyak berapa? 4 meter per saat kuasa 2 contoh. So ni awak perlu huraikan daripada secara umum saja, kualitatif saja. Okey, poin yang pertama kita ambil daripada titik O ke titik A. Pergerakan O A. Apa jenis pergerakan dia tu? Pecutan seragam. Okey. Pergerakan OA yang pertama pecutan seragam. Selama mana dia memecut seragam? Selama T1. Kan ada T1 ni. So selama T1. So yang kedua daripada AB pula. A ke B. Apa jenis penggerakan dia tu? Mengalami hal laju seragam. Seragam dari T1 ke T2. Okey.
laju seragam. Yang ketiga, daripada BC pula, daripada pergerakan daripada B ke C, apa jenis gerakan dia? Pecutan seragam. Dia sedang melakukan pecutan seragam. Seragam. Sehingga D3. Okey. Dan yang keempat, daripada C ke D, dia sedang apa tu? Laju berkurang. Dia mengalami pengurangan halaju sehingga sifar MS negatif satu, okey, dan iaitu pada T4. Okey. So dalam PSA kalau dia suruh tulis, awak kena tulis satu-satu lah. Okey eh? Boleh eh? 21. Oh, 21 maksudnya semua ada lah. Hijau. Hidup eh. Betul, semua ada. Awak ada berapa orang? 18 awak? 28. 18 tu, oh, kata 5 tak ingat. So, mana pergi lagi tu? 8 orang lagi. Apalah, abaikan lah. Okay, next, nombor 3. Rajah 2.36. Ya, saya padam dulu. Rajah 2.36 menunjukkan rukiah mengambil masa 3 minit. Okey, dia ambil masa 3 minit berjalan daripada kedai runcit yang berada 400 meter di sebelah kanan rumahnya. So, dia ambil masa sini 3 minit. Okey, 3 minit eh. Bukan 3 meter tu. 3 minit. Agak lagi awak faham 3 meter pula. 3 minit. Okey, lepas tu dia berada di kedai runcit. Selepas 1 minit dia beli aiskrim. Okey, dia duduk 1 minit di kedai ni, dia pun berjalan ke padang. Terletak 300 meter dari kedai runcit tu selama 2 minit. Okey, jadi sini 2 minit pergerakan dia. Dia duduk berehat 2 minit, duduk sini 2 minit. Kemudian menggunakan jalan pintas kembali ke rumahnya. Rukiah tiba dalam masa 2 minit. So dia zoom jalan pintas ni 2 minit. Soalan yang pertama, berapakah halaju purata pergerakan rukiah dari rumah ke kedai? Kita tengok dulu dari rumah ke kedai. Satu, rumah ke kedai. Kalau nak cari halaju, V sama dengan S per T. Tak, sasaran bahagi dengan masa. So, sasaran dia adalah 400 meter bahagi dengan masa dia 3 minit. 3 minit kena tukar kepada unit SI, iaitu saat unit SI. Berapa 3 minit berapa saat? 180. 180. 180 saat. Okey. Ya. Okay, 180 saat. So, guna kalkulator, 400 bagi 180. 400 bagi 180. So, jawapan dia halaju adalah 2.22 ms negatif 1. Tu halaju dia. Boleh, halaju hak nombor satu ni, dari rumah ke kedai. Lepas tu, yang kedua, kedai ke padang permainan. Daripada kedai ke padang permainan, perlu tak kita tambah masa dia, masa dia berehat tu? Perlu tak? Nak kira halaju? Tak payah.
Tak payah. Okey, bagus. So, jadi nak kira laju V sama dengan S per T sama juga. S daripada kedai ke padang permainan 300 meter dalam masa 2 minit. 2 minit tu berapa saat? 120. So, hal laju dia adalah 300 bahagi 120. So, 2.5. 2.5 ms negatif 1. Okay. Lepas tu, next. Dia kata daripada padang permainan ke rumah dia. So, yang ketiga ni. Padang permainan. Padang permainan tu jarak dia berapa? Kalau ikut teorem Pythagoras. 500. Dia jadi 500 lah. So jalan pintas dia tu adalah 500 meter. V sama dengan S per T. 500 meter bahagi dengan masa dia 2 minit. Iaitu 120 saat. Maka. Maka jawapan dia. 500 bahagi 120. 4.167. 4.167. MS negatif 1. Itu apa? Dia punya unit. Okey, seterusnya. Hitungkan laju purata pergerakan rokiah. Ni siapa nak jawab? Siapa tahu? Berapa laju purata? Bukan hal laju eh. Laju purata. Laju. Laju tu maksudnya jumlah jarak. Okey, jumlah jarak bahagi dengan jumlah masa. So jadi V. Hal laju V. Laju pun V juga. So hal laju purata jumlah jarak. Ni B ni. Jumlah jarak per dengan jumlah masa. So berapa jumlah jarak dia pergi? Mula-mula 400 dia pergi tak? Lepas tu dia bergerak lagi 300 jadi 700. Patah balik pula dengan 500. So jumlah semua adalah 1200 meter. Masa dia pula berapa? Jumlah masa. Dia bergerak daripada rumah ke kedai 3 minit. Okey, tambah 3 minit. Lepas tu dia lepak di kedai 1 minit jadi 4 minit. Dia bergerak daripada kedai ke padang tambah lagi 2 minit. Jadi 3, 1, 6 minit. Okey. Dia duduk di padang permainan 2 minit, 8 minit, tambah lagi 2 minit dia balik ke rumah. Iaitu 10 minit. So 10 kena darab dengan 60 saat. So jawapan dia 1200 bahagi dengan 600 saat. So jawapan dia laju purata adalah 2 ms negatif 1. Boleh? Senang kan? Okey. Seterusnya, soalan yang keempat dan terakhir. Okey. Sebuah kereta yang dipandu dari keadaan pegun. Okey. Kita imagine dulu. Ni ada kereta. Kereta. Okey. Dia kosong. 0ms negatif 1. Sebab dia pegung tak? Dia pun gerak dengan pecutan 4ms dalam masa 8 saat. Okey. Jadi dalam masa A sama dengan V tolak U bahagi T. Okey. A itu adalah pecutan laju akhir tolak laju awal per dengan T. Okey. Jadi 8 laju akhir dia sini, dia sampai sini ni. Laju akhir dia pula. Apa dia? Pecutan dia adalah 4
Empat. Hal laju akhir kita nak cari. Okey. Tolak dengan sifar hal laju awal dia dalam masa 8 saat. Okey. Berapa bahagi 8 sama dengan 4? 4 kali 8. 4 kali 8. 32. So, hal laju akhir dia adalah 32 ms-1. So, sini 32 ms-1. So, dari koridor kosong dia sampai 32, iaitu selama 8 saat. Okey, lepas tu kereta itu kemudian dipandu dengan hal laju seragam. Okey, dia pun gerak dengan hal laju seragam selama 20 saat. Okey, saya padam ya. So, dia gerak lagi hal laju seragam. Hal laju dia jadi masih lagi mengekalkan hal laju 32 ms-1 dalam masa 20 saat. 20 saat. Okey. Sebelum brek ditekan, kereta mengalami pengurangan hal laju pada kadar 2 ms-2 sehingga berhenti. So dia pun tekan brek daripada sini, daripada 32 ni, sehinggalah dia berhenti. Dia tak kabur berapa saat ni kita kena cari. Tapi dia kabur, nyah pecutan dia adalah 2 ms. Maksudnya A dia di sini, apa eh? A dia adalah negatif 2 ms-2. Sebab apa saya letak negatif? Sebab dia mengalami pengurangan hal laju. Hal laju dia semakin berkurang sedang membrek. Bila membrek tu, pecutan dia jadi negatif. Okey eh? Boleh eh? So kita nak cari masa. Tadi kita dapat dah 8, 20. Okey? Oh ni berapa masa dia? Daripada hal laju awal dia, okey, dia mula membrek tu 32, sehinggalah hal laju akhir dia, V dia sama dengan 0 ms-1. So guna rumus yang sama, A sama dengan V tolak U bahagi T. Okey. Jadi kita nak kira T, T sama dengan V tolak U bahagi A. Okey, kita tukar tempat kedudukan dia. T naik atas, A tunggu bawah. Okey. So V kosong tolak dengan U 32 bahagi dengan A negatif 2. Okey. Nampak ni? Negatif bahagi dengan negatif, kita dapat positif. Okey. 32 bahagi 2, 16 saat. So daripada ni dia membrek selama 16 saat baru dia berhenti sepenuhnya. Okey, biar kita faham setara tu dia punya pergerakan. Jadi baru kita boleh jawab soalan. Lakarkan graf pecutan melawan masa. Okey, daripada maklumat-maklumat ni kita nak lakar graf pecutan melawan masa eh. Okey. Ni graf pecutan A melawan T. Okey. A melawan T. Yang pertama, daripada kosong, saat kosong hingga 8, dia bergerak dengan pecutan 4 tadi dia sebut dah ni. Pecutan 4 ms. So, pecutan 4 katakan sini 1, 2, 3, 4. Okay, so dia bergerak. Cuba kali lain. Buat kalau hitam lah. So dia bergerak dengan hal laju dengan pecutan seragam. So 4. Sehinggalah pada saat ke-8. Lepas tu pada saat ke-8 hingga ke 8 ke depan tu 20. Jadi 28. Sini 28. Okey, sebab 20 ni, 28 tolak 8, 20. Jadi antara tengah-tengah tu 20. So dia bergerak dengan hal laju seragam. Bila dengan hal laju seragam, pecutan dia adalah sifar. So graf dia duduk atas ni. Duduk di pada kosong. Kosong. Okey. Lepas tu daripada 28 hingga ke di 16 saat. 28 campur 16,
28 campur 16 sama dengan 34. Okey. So sini separa sikit. Tambah sikit. 44. Sini 44. Okey. Lepas tu dia mengalami pecutan negatif, iaitu 2 tak? Jadi di sini 1, negatif 1, negatif 2. So pecutan dia duduk bawah ni, pecutan dia duduk bawah ni negatif. Okey. Itulah bentuk graf pecutan melawan masa. Sini MS negatif 2, T ni dalam saat. Okey. Selepas itu, soalan yang seterusnya, dia kata graf halaju melawan masa. Halaju melawan masa, right? So kita lukis paksi dulu. Sini halaju V melawan masa T. Sama juga 0 hingga 8, 8 hingga 28, 28 hingga 44. Okey. Yang pertama dia mengalami pertambahan halaju. Tak? 0 hingga 8 tu dia mengalami pertambahan halaju daripada 0 hingga ke 32. So dia naik daripada 0 hingga ke 32. Tak. Jap. Okey. Kena hitam naik ke ni. Okey, halaju dia sini adalah 32. Okey, 32. Selepas itu dia mengalami halaju seragam. So dia mengalami halaju seragam sini. Okey. Halaju seragam dia tu sehingga ke saat 28. Okey. Selepas daripada saat ke 28, dia mengalami nyah pecutan ataupun pecutan negatif. So halaju dia semakin berkurang sampailah ke saat 44. Gitu. V ni dalam MS negatif 1 dan T dalam saat. Boleh? Boleh tak? Boleh. Okey, baik. So ni graf pecutan, graf halaju. Selagi so lukis sesaran melawan masa pula. Sesaran S S tu dalam meter melawan masa dalam saat. Okey, sama juga 0 hingga ke 8, 8 hingga ke 28, 28 hingga ke 44. Okey, daripada 0 hingga ke 8 dia mengalami pecutan, betul tak? Pecutan. Kalau kita nak tahu dia punya sesaran, kita boleh kira luas di bawah graf kau ni. 1 2 3 ni. Okey, jadi 4 darab 32 apa? 4 darab 32. So 128 dia punya sesaran dia. Okey. Sesaran dia 128 dia jadi gini. Oh dah. Check. Dah dia graf melengkung sebab dia kecerunan dia tu semakin bertambah. Sebab kecerunan ni akan jadi graf ni. Okey. Sehinggalah ni pada nilai dia 128. Okey. Lepas tu dia bergerak dengan halaju seragam. Bergerak dengan halaju seragam tu 32 je rap. So dia mengalami pertambahan pertambahan halaju dengan garis lurus. Okey. Nak tahu berapa puncak dia ni, kita boleh kira ni. Okey, 28, 20 darab 20 darab 6 lah.
20 darat 30. 20 darat 32. So 644 tambah 128. So 768. So sini ni 768 meter. Okey. Selepas itu dia mengalami nyah pecutan. Bila nyah pecutan, dia melengkung, tapi melengkung dia tu ke atas gitu. Okey, sehinggalah 44 ni. Nak tahu berapa jumlah, kita kena kira luas segitiga. Okey, segitiga tu 44 tolak 28 16. 16 kita bahagi 2. Sebab segitiga kena bahagi 2 eh. Bagi 2, 8, 8 darat 32. So 256 tambah dengan 768 asal dia. So ni sesaran dia adalah 1024. Ni bentuk graf dia. Begitu caranya. Boleh? Boleh tak? Nak cari nilai ni kena luas di bawah graf. Okey. Nak cari nilai ni luas di bawah graf awak ni. Awak ni. Okey, dapat ni tambah dengan awak ni. Tambah dengan 128 jadi 768. Nak dapat awak ni pula atas sekali ni, kita luas segitiga ni tambah dengan 768 ni pula. Dapatlah 1024. Maka dapatlah nilai keseluruhan dia. Boleh? Boleh faham untuk kita belajar minggu ni? Graf gerakan linear. Boleh eh? Boleh. Jadi tu je lah untuk hari ni. Okay? Agak-agak awak buat ke dok kemarin? Ke dok buat? Ketunggu saya ajar hari ni je. Buat. Tapi nombor 4 salah tu. Nampak salah tak apa. Salah tak ada masalah, kita belajar. Janji cuba buat tu. Tu apa penting. Salah tak ada masalah, kita boleh belajar eh. Okay, so tu je lah untuk hari ni. Saya harap dapat input pada awak. Sekejap. Sebelum awak left, kita tangguh dulu kelas kita dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asbah. Okey, terima kasih kerana join. Terima kasih kerana join. So kita jumpa pula minggu depan, insya-Allah. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.
Malam ini ku janji tak manusia yang dicinta seperti kesenangan.